Sap. Hanya inilah. Nampak besi dah keluar. Tercocok badan ni sedap ni. Sekarat. Teruk. Hari ni aku nak bekerja dengan kancil. Kita punya first modification Untuk hari ni aku akan tukar CL2S. Aku dah beli. Plan asalnya nak buat kancil ni kononnya nak murah lah, murah punya build. Tapi nampak gaya macam tak murah je. CL2S tu aku dapat untuk RM600, depan dan belakang. Condition okey lah, tapi ada dia punya tepi, besi tepi dekat span tu macam terkeluar sikit. Aku pun tak tahu macam nak pasang benda ni. Aku tahu cabut bolt, lepas tu pasang balik setiap satu. Kita tengok lah, aku pun tak tahu. So far aku dah 3 hari drive kereta ni. Seat dia aku tak tahu kenapa tapi macam sakit ke lah kalau drive jauh. Penat lah juga. Dengan harapan kita tukar L2S punya seat ni, dia akan jadi awesome. Ya, mari kita mulakan. Jaga kau kancil. Habis kau aku kerja kan. Seat t-shirt akan habis, bye bye. Seat belakang, bye bye. Boleh nak sedekah ke orang. Okay, bolting dia aku tak tahu kat mana. Okay, bolting ada kat sini. And then ada dekat sini. Ada sini. Kat bawah tu ada buat satu. Okay, jom kita kerjakan dia. Okay, ni seat L2S yang aku dapat. Condition dia okey lah. Tapi macam kain kat sini dah lembik. Lepas tu kat sini kalau tengok ada besi. Dia dah terkeluar. Span dia dah ke dalam. Ni punya kain dah lembik sikit. Tapi the main seat kat sini still best. Still okay, condition okay. Seat belakang not bad. Aku suka benda ni sebenarnya. Pasal tu aku tak nak ambil yang L5. L5 punya flat macam kancil. L2 dia macam bucket seat untuk orang belakang Oh, satu lagi yang tak eloknya ni lah. Dia jadi purple, dah kena matahari lama. And then seat lagi satu sama juga condition. Tapi tengah dia actually, tengah dia elok lagi. Hanya inilah, nampak besi dah keluar. Tercocok badan ni sedap ni. Bawah dia karat. Karat teruk. Karat teruk. Not bad, not bad. Okay, kita mulakan dengan remove seat belakang. Aku tak tahu bolt kat belakang ni kat mana untuk cabut seat ni. So mana nak cabut benda ni? Ni ke bolt dia? Buka. Oh my god. Tengok ni, segala tai cicak. Nice. Ada tayar spare, okay. Supposed to be dah boleh tolak lah seat luar ni. Sepatutnya. Tarik. Tarik. Yes. Senang gila. Down. Si atas ni macam mana? Yang ni bolt nak buka. Kot. So bolt ni connect ke hinge dia yang pusingkan. So kita cubalah. Okay, aku dah cabut. Ni pun dah cabut. Dah tarik juga. Yeay. Yeay, dah keluar. Awesome. So, sekarang kita nak masukkan ni. Seat belakang ni dia tak boleh drop down macam kancil. So nampak gaya macam dia fix terus. So aku tak sure bolt dia macam mana. Kita cuba pasang dia punya bawah dulu, tempat duduk dia dulu. Ni letak sini. So ada macam benda ni, dia boleh masuk. Tolak. Okay, aku berjaya pasang seat dia. Tapi seat ni dia banyak ke depan sikit rasa aku. Macam aku cakap tadi, seat ni tak ada drop down. So aku tak sure macam mana dia akan rest kat kancil punya ni. Kancil ni siap ada ni. Kita cuba pasang. Okay, aku dah nampak dah masalah pertama. Mounting Mira L2S ni dekat sini. Pasal seat ni tak boleh drop. So
kancil ni mounting kat bawah ni. Memang kena custom ni nak mounting. Boleh masuk cun. Tapi tengoklah ni. Nampak? Memang tak ada mounting kat sini. So macam kena ada L bracket kat sini. Mount ke sini. Okay, sekarang ni untuk bagi dia rest elok-elok sandar, aku akan cabut benda ni. Dah tak pakai. Agak kecewa pasal tak boleh nak mount. Actually aku baru tahu kat bawah ni ada mounting sama macam kancil. So aku boleh pasang lah macam biasa. Ya, aku berjaya pasang. Semua masuk perfectly. Mesti boleh bergerak tapi setakat macam tu je lah. So sekarang yang ni dah settle, kita cuba pula pasang seat depan Seat Kuala Lumpur kita kena bye-bye. Okay, ada bolt kat bawah ni. Mana? Tu. Kita share sama-sama Tolak lah aku sini ke depan. Ada akses Rasa bengong je. Seat ni dah boleh cabut. Mari. Kereta calah. Kita cuba mount sebelah ni. Okey, aku dah jumpa satu masalah. Ni original mounting kancil. Yang ni Mira punya L2S seat. So dia tak sampai, dia pendek. Kalau tengok even sebelah sampai ke sini. Nampak beza. Yang ni pendek, yang ni lagi panjang. For now aku sumbat je skru. So maybe later on aku akan custom, maybe drill kat situ. Okay, so seat depan done. Kita proceed buat seat sebelah sana pula. Okay, aku baru realise benda paling penting weh. Ni seat belt aku lupa nak cabut. So kena cabut ni. Cabut, masuk kat seat baru. Seat depan, seat belakang settle. Just seat ni nampak lama lah. Berbaloi ke untuk hantar wrap ataupun cuci je. Barulah best. Sedap lah sikit. Okay guys, so thank you for watching. Kita tengok next episode. Maybe kita buat body kit lah ke, kita pergi cari rim lah ke. And if you guys ada any suggestion untuk kancil, modification kancil, kedai kancil, mekanik kancil, kat mana yang best, beritahu lah. Alright, thank you.